cakap jalan dulu, nak bawa balik jalan sekarang pun dah tak boleh lah. Itu sebab kata Kunan, bila kita memerintah di Putrajaya, kita memerintah kerajaan, semua yang dilakukan adalah untuk kemudahan orang Melayu. Kita tak kisah. Kunan saya ingat, anak PAS ke, anak orang UMNO ke apa, semua dia bantu. Betul tak Kunan? Mana kita tanya nak minta bantuan? Ni anak siapa ni? Kita bagi brief, tanya ni orang siapa ni? Ni orang siapa ni tak kita tanya? Tak adalah. Dia bagi je. Betul? Masuk universiti yang bawa orang ramai-ramai tu bukan kita sign. Saya ni, ahli parlimen bergerak. Daripada langsung tak ada jalan sampai ada projek rapid, projek dialog semua. Kami kepung untuk jadi tempat kuat UMNO dan Barisan Nasional. Kita tak boleh emosi dalam politik hari ini, dah tak boleh dah. Kursi 222 tuan-tuan perempuan. Kalau UMNO nak merintah, blok UMNO kena melebihi daripada 113. 113 maksudnya apa? Separuh campur satu, betul tak? Sebab 222 potong 2 ialah 111. Menang satu pun dah kira kerajaan, 112. Hari ini masalah kita yang paling besar ialah kita ni, kerusi kita ni, penambahan pengundi berlaku hari-hari daripada pengundian automatik umur 18 tahun. Dalam saya ucap ni dah tambah satu. Kawasan saya mula 36,000. Ni masuk tahun, masuk PRU 16, kemungkinan pengundi saya 50 lebih ribu. Pengundian sendiri cakap daripada 40 lebih, sekarang mungkin naik kepada 46 ke 48. Tapi hari-hari jumlah bertambah kerana umur 18 dia masuk dan dia boleh undi jauh lebih baik. Jadi maksudnya keahlian kita dalam macam mana pun ada, jumlah pengundi itu akan lebih ramai daripada jumlah ahli. Dan ahli kita ni banyaknya ahli-ahli lama-lama yang mungkin akan meninggalkan kita. Dan bila anak-anak muda tak sambung, muda puteri tak ramai, cawangan banyak tutup dan tidak aktif, lagilah kita longgar isu orang muda, betul? Itu sebabnya inilah antara cabaran yang berlaku pada kita, yang semua orang tahu. Kita kena menerima hakikat bahawa antara cabaran utama UMNO hari ini ialah musuh dalam setiap. Betul? Dia pakai baju kita, dia bercakap cara kita, dia makan meja kita, dan dia orang kita. Ini terbukti sejarah-sejarah politik dunia. Nak memusnahkan satu kaum, kita musnahkan daripada dalam. Kita hari ini ni dalam politik UMNO, kita nak buat gerakan pun kena ada kebijaksanaan. Itu tak apalah yang pakai baju UMNO, dia buat-buat berlakon baik dengan kita. Yang paling saya tak boleh terima ni, yang pemimpin yang kita bagi tempat ni, dah menang ni, dia boleh lagi.